Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Untuk video kali ini, saya nak explain, kita nak bincang topik yang pertama bagi subjek asas statistik dan pendidikan, iaitu pengenalan bagi asas statistik dan pendidikan. Okey, bermula saya nak terangkan sedikit atau nak cerita sedikit sejarah awal statistik dan pendidikan. Perkataan statistik ni terbuat dari perkataan Latin iaitu state, yang bermaksud negeri atau negara. Okey. Penggunaan awal statistik melibatkan pengumpulan data atau maklumat yang terangkan beberapa aspek berkait dengan sesebuah negeri atau negara, start daripada zaman Mesir, Greek dan Rome lagi. So, sebab itulah kita ambil perkataan statistik ini berasal daripada state, sebab dia terangkan aspek berkait dengan negeri atau negara. Okay. Start pada masa tu, data ni kita kumpul untuk tujuan memudahkan pengutipan cukai dan kerahan tenaga. So, zaman dulu memang orang memang wajib kena bayar cukai, lepas tu kerahan tenaga pun banyak dibuat pada zaman-zaman dulu. Okay, start daripada masa zaman Mesir dengan zaman Mesir, Greek and Rome, dia guna pengumpulan data. Sebab pada itulah kerajaan Eropah macam berminat dengan statistik ni. Sebabnya diorang bimbang kuasa politik diorang dengan kuasa tentera, diorang tergugat kalau berlaku sesuatu sesuatu wabak penyakit yang buruk yang boleh mengubah diorang punya saiz penduduk. Okay, sebab itulah diorang start kumpul data kelahiran, perkahwinan dan kematian. Okay, pada tahun 1662, Captain John Grant ini adalah seorang ahli statistik daripada England. Dia terbit semula data-data yang berkait dengan kelahiran dan kematian yang disebabkan oleh penyakit-penyakit tertentu tu. Okay. Dan lepas pada tu, dia buat juga data statistik yang berkait dengan kajian seperti kadar kelahiran ikut jantina, saiz penduduk dan banyak-banyak lagi. Okay, start pada tu lah pihak kerajaan, peniaga ataupun individu yang ini bergantung kepada data statistik sebagai panduan. Okay. So sekarang kita boleh tengok pada zaman dulu lagi memang kita dah guna statistik ni, iaitu pengumpulan data. So mungkin dia, cara dia kumpul data ataupun cara dia persembahkan data tu, cara dia simpan data tu berbeza dengan zaman kita yang sekarang, sebab kita sekarang dah modernize kan. So ada kemungkinan, so cara dia kumpul tu still kita panggil sebagai statistik. Okay, so pada masa kini proses pengumpulan, pengkelasan, penyimpanan dan untuk dapatkan kembali data yang kita simpan tak sesuatu yang mudah dengan bantuan komputer, sebab kita sekarang teknologi dah makin maju. So sebab tu macam senang untuk kita buat data statistik ni. Okey, contoh yang kita boleh data statistik yang kita boleh buat adalah kadar pengangguran, kadar inflasi, indeks pengguna, kadar pertumbuhan ekonomi. Lepas tu data-data ni kita guna untuk data-data statistik yang kita buat untuk membantu kita ataupun bantu kita buat keputusan ataupun nak buat kesimpulan bagi sesuatu benda. Okey, sekarang ni saya nak explain berkenaan dengan definisi statistik. Statistik ni adalah fakta berangka yang didapati daripada maklumat yang dianalisis daripada sesuatu pengukuran terhadap sesuatu objek atau individu. Okey, sebagai contoh purata suhu bagi bulan Januari tahun 2020 adalah 27 darjah Celsius. So kat sini apa itu fakta berangka kat dalam ayat yang saya beritahu tadi tu adalah 27 darjah Celsius. Okey, contoh yang seterusnya, mean umur pelajar di dalam Akademi Perikanan adalah 21.5 tahun. So 21.5 tahun tu apa punya data kan? So dia adalah fakta berangka. Ataupun jumlah pelajar hadir pada hari ini adalah 28 orang daripada 30. So 28 tu adalah data kan. So dia still lagi data berangka. Okay, statistik adalah ilmu sains yang digunakan untuk mengumpulkan data, menganalisis, mentafsir dan mempersembahkan data untuk tujuan membantu dalam membuat keputusan yang lebih berkesan. Okay, sebagai contoh, awak buat bisnes. Okay, buat bisnes. Bila awak buat bisnes tu, awak buat bisnes, lepas tu untuk satu minggu catatkan berapa jumlah awak buat bisnes untuk minggu tu. Hari yang pertama berapa awak punya awak dapat keuntungan, hari kedua berapa, hari ketiga berapa, hari keempat berapa, hari kelima berapa. So, sampai seminggu lepas tu awak check awak punya data tadi tu,
yang awak dah simpan, awak dah catatkan tu untung untung ke rugi. So ni contohnya untung ke rugi. Kalau tengok macam rugi, mungkin awak boleh buat keputusan, oh, okey, lepas ni nak kena ubah lagi apa benda-benda supaya awak punya perniagaan tu makin maju. Kalau dah untung ni, awak macam mana nak kekalkan awak punya perniagaan ni? So benda ni adalah salah satu benda ni yang kita boleh panggil macam kegunaan untuk statistik ni sendiri. Okey, lepas tu statistik adalah satu bidang mengandungi pelbagai kaedah yang kita guna untuk memanfaatkan data dan membuat dalam membuat kesimpulan dan keputusan. Macam tadi lah, bila awak tengok awak punya bila macam mana nak buat kesimpulan, contoh dalam minggu ni berapa awak punya keuntungan. So kat situ awak boleh, okey, keuntungan untuk minggu ni adalah banyak-banyak ni. So tu adalah kesimpulan awak. Dan keputusan macam tadi tu sama ada nak tingkatkan lagi awak punya kualiti perniagaan ke, ataupun awak nak macam mana awak nak kekalkan lagi ke, tu adalah tujuan bagi statistik ni. Okey, ni adalah contoh statistik. Okey, kalau tengok ni memang isu yang hangat sekarang kan, corona. Okey, dalam gambar rajah ni dia dalam gambar rajah ni dia menerangkan status terkini bagi COVID-19 kat Malaysia. Yang saya ambil adalah setakat 9 Ogos tahun 2020. Kalau tengok kat sini, dalam ni dia bagi fakta berangka dia. So ni adalah statistik persembahan data ni. Dia kan dia dah kutip-kutip data kan. Dia dah kumpul data berapa yang sakit, berapa yang sembuh, berapa yang ada kes baru, semua dia kumpul. Lepas tu dia susun dulu, dia tafsir semua apa semua. Tafsir, lepas tu dia persembahkan awak punya data tu dalam bentuk gambar rajah ni. So supaya awak faham dalam bentuk ni. So kat sini kita panggil lebih kurang dalam macam dalam bentuk pie chart, dalam bentuk carta pie lah. Tapi boleh je kalau kita panggil pie carta pie pun benda ni. Tapi dia still gambar rajah kan. So supaya awak faham, dia ringkaskan lagi awak punya ni supaya awak faham dalam bentuk macam ni. Sebab tu benda ni pun kita panggil sebagai statistik. Dia dah kumpul semua tu, dia ringkaskan lagi, tafsir dan ringkaskan supaya awak boleh faham awak punya maklumat tu. Okay, ni statistik mingguan bagi kes COVID dalam bentuk graf. Untuk mingguan dia buat dalam bentuk graf. Hari ni berapa orang naik, hari ni berapa orang, hari ni berapa orang. Tu kita panggil sebagai ni kita panggil sebagai graf. So awak boleh faham dalam bentuk kat sini dia dah tunjuk dalam tunjuk fakta berangka dia tu. Yang ni berapa, yang ni berapa semua tu kan. Okey, yang seterusnya ni statistik bagi kedatangan pelancong domestik dan antarabangsa. Okey, dan kalau boleh tengok ni, dia buat dalam bentuk jadual. So kat sini adalah semua data-data ni. Kalau tengok data ni banyak kan dalam bentuk jadual. Kalau awak tengok lagi dalam bentuk jadual ni, bila banyak-banyak macam ni kita macam pening nak tengok kan. Sebab itulah kita transfer kepada dalam bentuk graf dan bentuk gambar rajah supaya senang untuk dibaca. Bila dalam graf macam ni, dia still lagi statistik, dia still lagi data macam persembahan kita. Macam kita boleh tengok data tu tak cuma macam kurang, macam kurang menarik sikit sebab banyak, kita macam penting apa benda ni, yang ni mana so dia still lagi satu data, cuma dalam bentuk jadual lah yang ni. Okey, sekarang saya nak terangkan apa istilah asas statistik yang biasa kita guna. Okey, yang pertama adalah elemen. Contoh, elemen ni adalah ahli atau unsur sama ada daripada populasi ataupun sampel. Okey, contoh awak ada satu populasi. Populasi ni dia macam satu kumpulan, satu kumpulan besar daripada mana-mana, satu masyarakat macam tu lah. Contoh saya bagi macam pelajar dalam akademi perikanan awak, ada pelajar kan? So, pelajar akademi perikanan tu adalah populasi dan elemen ni adalah setiap pelajar tu. Setiap pelajar tadi tu. Tu adalah elemen. Okey, pemboleh ubah apa benda? Merupakan ciriyan fenomena yang mempunyai nilai yang berbeza dan menjadi tumpuan dalam kajian. Ada dua, pemboleh ubah kualitatif dan pemboleh ubah kuantitatif. Okey, pemboleh ubah ni apa tumpuan kajian awak? Contoh nak buat satu kajian daripada pelajar ekonomi perikanan tadi tu. Okey, awak nak cari ketinggian dia orang, purata ketinggian dia orang. Oh, so
Ketinggian tu adalah tumpuan kajian awak. Okey. Okey, dua jenis pemulihan ubah kualitatif dengan kuantitatif. Kalau kualitatif ni, dia data yang kita tak boleh explain dalam bentuk numerical. Contoh warna. Okey, hari ni pelajar ni pakai baju warna apa? Pakai baju warna oranye, hijau, merah. Yang tu kan kita tak boleh nak explain dalam bentuk numerical kan. So hari ni makan nasi lemak ke, makan nasi ayam. So benda tu secara kualitatif. Okey. Boleh ubah kuantitatif ni berkait dengan nombor. Contoh tinggi tadi, kita ada nombor kan, 150, 160. Berat pun kita ada 150, kita ada berat, sorry, berat kita ada 60, 70, 50. Lepas tu kami macam suhu, kita ada berapa suhu hari, 27, 28. Tu adalah secara kuantitatif. Okey, data adalah yang seterusnya ni. Data, ukuran atau bilangan mengenai sesuatu yang dikumpul daripada kajian. So bila awak dah kumpul kajian, macam tadi tu awak kumpul berat-berat yang awak nak buat kajian tu. So berat setiap tu adalah data. Berat yang awak dah kumpul tadi tu panggil sebagai data-data. Okey, populasi. Okey, populasi adalah keseluruhan kumpulan individu yang memiliki ciri yang sama atau data yang memperoleh, yang diperolehi daripada kumpulan ni. Okey, contoh ni macam tadi. Pelajar pada akademi perikanan, tu kita panggil sebagai populasi. Ataupun contoh ataupun penduduk Kuala Terengganu. So tu kita panggil sebagai populasi. Maksudnya dia keseluruhan kumpulan individu. Maksudnya dalam kumpulan MMM tu ada individu. Dalam satu kumpulan yang besar tu kita panggil sebagai populasi. Okey, macam mana nak buat kajian kepada populasi tu, kita boleh guna kaedah banci. Okey. Seterusnya sampel. Sampel ni adalah sekumpulan individu yang dipilih untuk mewakili populasi. Okey, maksudnya sampel ni, contoh nak buat kajian, nak buat satu kajian berat tadi tu, untuk kajian berat bagi semua pelajar akademi perikanan. Tapi takkan nak ambil semua sebab ramai kan? So, mungkin awak nak ambil dalam 50 orang ke daripada semua pelajar akademi perikanan. So, awak ambil daripada populasi yang awak tadi tu, daripada semua pelajar akademi perikanan tu, awak ambil 50 orang untuk buat kajian awak. So, bila awak ambil 50 orang tu, kita panggil sebagai sampel sebab kita ambil daripada populasi kita tadi tu. So, kaedah pengambilan sampel ni kita panggil sebagai persampelan. Okey, cerapan, nilai yang diperolehi daripada sesuatu pembeli ubah. Okey. Cerap maksud dia adalah, contoh awak dah buat 50, kutip dari data 50 saja tu, mungkin daripada 50 pelajar yang kutip tu ada Ali, ada Abu, ada Omar semua ni. Okey, Omar ni berat dia, contoh tinggi dia awak ambil dalam 150 atau 160 cm kan tinggi dia. So cerapan ni adalah ni, dalam yang awak nak kaji tu, nilai data yang awak ambil daripada nilai ataupun data salah seorang elemen, salah satu elemen yang ada dalam awak punya sampel tadi tu yang awak nak kaji. Contoh nilai ataupun tinggi Omar adalah 158. So tu adalah cerapan. Okey. Okey. Sekarang ada satu situasi, katakan ada berminat untuk jalankan satu kajian. Pembelanjaan yang dihabiskan untuk makanan bagi satu semester oleh pelajar-pelajar semester akhir. Okey, sekarang ni awak tengok dalam yang tadi tu, soalan contoh tu, populasi kat sini adalah semua pelajar semester akhir. Okey, sampel kita, so awak boleh ambil berapa sampel yang awak nak daripada semua pelajar semester akhir tu, mungkin dalam 20 orang ke. Okey, khusus kat sini kita ambil 20 orang. Kemudian elemen tu, daripada 20 orang yang awak ambil tadi tu, 20 orang yang awak ambil tu adalah awak punya, daripada 20 orang yang ambil tu adalah elemen awak. Dalam 20 orang tu, maksudnya setiap pelajar daripada 20 orang tu adalah elemen-elemen awak. Okey, pemboleh ubah kajian adalah perbelanjaan makanan. Sebab sekarang ni perbelanjaan makanan yang awak nak kaji sekarang ni kan. So, perbelanjaan makanan untuk 20 orang sampel awak tadi tu adalah pemboleh ubah kajian awak. Okey, cerapan ni adalah nilai bagi satu data dalam benda yang nak kaji tu. Contoh tadi,
Contohnya adalah kat sini Omar punya nilai perbelanjaan untuk satu semester adalah RM200. So untuk Omar, untuk seorang tu RM200. Untuk orang lain tu pun kita panggil serapan juga, serapan. Okey, seterusnya adalah langkah dalam statistik. Okey, untuk yang pertama adalah mengumpul data. So benda yang wajib dalam buat statistik ni adalah kumpul data. Kalau tak kumpul data, tak boleh buat yang seterusnya. Okey, kumpul data dulu. Okay, macam contoh tadi awak nak kira tinggi. Nak tengok tinggi kawan-kawan awak kan. So awak tanya dia orang, berapa tinggi kau, ataupun awak check berapa tinggi kau. So awak catatkan semua ketinggian tu, awak catatkan ketinggian, awak tanya dia orang, awak tanya dia orang semua tu, kita panggil sebagai pengumpulan data. Okey, seterusnya memproses data. Okey, memproses data. Daripada yang awak kumpul tadi tinggi tu, contoh daripada 50 orang yang awak kumpul ketinggian. Okey, awak catatkan. Okey, tinggi 150 sampai 159. Awak susun berapa orang ada, yang diorang ni masuk dalam keadaan mana. Contoh Ali duduk bahagian tinggi mana, Abu duduk bahagian tinggi mana, Sarah duduk bahagian tinggi mana, duduk tinggi mana. Semua tu kita panggil sebagai memproses data. Okey. Berapa orang masuk dekat tinggi. Okey, untuk analisis data pula. Untuk analisis data, daripada kategori-kategori yang awak tu tadi, awak tengok, oh, untuk 100, tinggi 150 sampai 159 ni, berapa orang masuk dalam tu. Berapa orang yang berapa orang yang tinggi dia 150 sampai 169. Berapa orang tinggi dia 160 sampai 169. Berapa orang tinggi dia 170 sampai 179. Tu kita tengok tu, kita panggil sebagai analisis data. Kita tengok berapa orang. Okey, kemudian mentafsir data. Macam mana kita nak tafsir data ni? Sama ada kita nak buat dalam bentuk graf, kita nak buat dalam bentuk jadual, tu terpulang kepada kita. Okey, mempersembahkan data ni, kita buat graf tu lah, dia sekali mentafsir dengan mempersembahkan data ni, kita masukkan sekali, oh ni tinggi semua. Lepas tu berapa peratus ke, contoh untuk mentafsir data ni, awak buat dalam bentuk peratusan. So bila awak buat dalam bentuk peratusan, supaya buat carta pie untuk persembahkan data awak contoh. Okey, keputusan analisis ni adalah bila awak dah buat graf tadi kan, awak dah buat carta pie tadi, awak check, oh rupanya daripada 50% daripada 55% daripada 50 orang yang pilih tu, tinggi dia 160 hingga 169. Tu kita panggil sebagai buat keputusan analisis. So, kita simpulkan data, kita buat kesimpulan daripada data-data yang kita dah tahu, kita dah persembahkan tadi tu. Okey, sekarang kita bincang berkenaan dengan kepentingan statistik. Okey, ada dua sebab utama sebab apa kita kena belajar statistik. Yang pertama, perkembangan pengumpulan data ni berkait dengan operasi dalam perniagaan dan kerajaan sangat-sangatlah pesat sekali. Okey, sebab tu kita kena tahu berapa ni, macam mana nak nilai fakta-fakta yang bersifat angka ni, sebabnya memang sangat-sangat berkait dengan kehidupan kita. Contoh macam dalam politik, ekonomi, kajian sosial, so benda ni sangat-sangat berkait. So, awak kena tahu kat sini. Okey, lepas tu contoh kalau macam dalam real life awak, kita boleh ambil contoh sebagai awak nak tengok markah keputusan awak, markah exam awak. Contoh awak dah tahu untuk awak ada 5 subjek yang awak nak exam. So daripada subjek ni, contoh subjek A awak dapat subjek A awak dapat 80% markah, subjek B awak dapat 85%, subjek C awak dapat 90, yang lain awak dapat 60 ke 60%. So awak catatkan benda tu, so awak kumpulkan semua markah-markah awak tu, kita panggil statistik juga, kita panggil dalam proses statistik. So sebenarnya benda ni ada dalam real life awak je, berapa awak belanja hari ni ke, yang tu tetap juga statistik. Okey, seterusnya untuk membuat keputusan yang lebih berkesan, contoh dalam bidang sebenarnya kan nak tengok mana banyak mana untung, banyak mana rugi. Lepas tu kalau kejurutaan ni nak buat proses, nak dalam masa proses pembuatan tu, dia ada macam mana produk ni, macam mana nak produk ni
berapa harga dia, mesti nak nak kurangkan kos macam mana, lepas tu nak jimatkan masa macam mana. So benda tu tetap, kita masih lagi berada dalam skop statistik juga. Okey, penggunaan statistik dalam perniagaan. Yang pertama dalam bidang pengeluaran. Okey. Contoh dia orang nak dalam bidang pengeluaran ni nak kumpul data bertujuan mengkaji dan tentang akibat penggunaan pengawalan kualiti, pengeluaran, pengembangan pengeluaran, stock event dan inventory, kos unit dan kos bahan mentah. Yang ni pun kena, dia kena buat data juga kan. Nak kena masukkan data kat situ kat sini, lepas tu nak kena bentukkan dalam jadual supaya senang baca. Yang tu still proses statistik semua. Sama juga bidang pemasaran, sama juga bidang kewangan dan juga bidang pengurusan sumber manusia. Okay, bidang pengurusan sumber manusia ni dia berkait dengan bilangan pekerja yang ada ataupun data mengenai data pekerja, kadar upah, gaji pekerja. Benda tu semua kena, benda ramai, kalau pekerja ramai mesti macam banyak nak kena masukkan data kan. Sebab tu lah kita kena guna statistik ni. Okey. Okey, setakat tu saja untuk topik yang pertama. Kalau ada apa-apa pertanyaan, boleh tanya saya dalam grup Google Classroom ataupun boleh PM saya sendiri ke. Untuk kehadiran bagi hari ini, boleh hantar dalam, boleh boleh jawab soalan dalam soalan kuis yang saya sedia dalam Classroom untuk jadikan sebagai bukti untuk kedatangan awak hari ini. Okey, setakat saja untuk video subjek untuk topik yang pertama. Okey, kita jumpa di waktu yang lain. Terima kasih. Bye. Assalamualaikum.